Tiada ada larangan terhadap Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mak Nur daripada menghadiri mana-mana program rasmi Kerajaan Persekutuan, kata Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Bagaimanapun, Timbalan Perdana Menteri berkata mungkin arahan yang diterima Muhammad Sanusi itu disampaikan secara peribadi kepadanya dan bukan secara bertulis. Saya tidak pernah mendengar adanya arahan untuk melarang beliau menghadiri mana-mana majlis rasmi anjuran Kerajaan Persekutuan, melainkan jika arahan itu dikeluarkan pada beliau secara peribadi. Namun saya tidak mengetahui mengenai perkara itu, katanya pada sidang media selepas majlis santunan kasih Ramadan di Masjid Sungai Gersik di sini hari ini. Susulan itu, Ahmad Zahid yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah menyarankan jika dakwaan itu benar, Menteri Besar Kedah itu boleh menyebarkan arahan atau pekeliling yang menghalang beliau hadir mana-mana majlis anjuran Kerajaan Persekutuan. Semalam Muhammad Sanusi dilaporkan mendakwa beliau dilarang menghadiri semua program anjuran Kerajaan Persekutuan termasuk acara pameran Antarabangsa Maritim dan Aero Angkasa Langkawi 2023 yang berlangsung di Langkawi pada Mei depan. Dakwaan itu dimuatnai dalam satu hantaran di Facebook beliau hari ini. Tanpa menjelaskan keputusan kabinet itu, Muhammad Sanusi turut mendakwa perkara itu adalah keputusan kabinet yang diterajui Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim